Bercakap tentang peranti OnePlus, benda yang paling saya suka ialah tentang unboxing peranti ni dan juga Oxygen OS. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita ada sebuah OnePlus Nord, okey? OnePlus Nord, bukan OnePlus Nord. So dalam video kali ni kita nak buat review tentang apa yang menarik untuk OnePlus Nord. Jadi jom kita mula. Jadi untuk pendapat anda, OnePlus Nord ini dijual dengan dua jenis warna, iaitu warna biru yang cantik ni yang tengah saya pegang dan juga warna yang agak kelabu silver macam tu je. Dia dijual juga dengan dua jenis warna. Kita ada 8GB RAM, 108GB memori, dia jual dengan harga RM1799. Dan kita ada satu lagi warna yang paling besar, iaitu 12GB RAM dengan 256GB memori dengan harga RM2399. But harga ni saya akan sentuh dekat akhir sekali video ni. Sekarang kita tengok dari segi spek terlebih dahulu. So kalau tengok dari segi spek, nampak gayanya OnePlus Nord ni memang masih lagi peranti kelas pertengahan. OnePlus Nord ni menggunakan chipset siri 700, tetapi Snapdragon 700 yang ini lain macam sikit. Snapdragon 765G ni boleh katakan dia kelas atasan. Kejap lagi saya cerita dalam prestasi. Jadi macam biasa, kita ikut flow kita review macam sebelum ni. Jadi kita akan sentuh dulu mengenai skrin. Untuk pertama anda, OnePlus Nord ni dia ada skrin jenis Fluid AMOLED dengan 90Hz. Dah lah, AMOLED ada 90Hz pula. Ha, memang cool lah katanya kan. Dari segi penggunaan saya lah, dari segi skrin dia boleh katakan memang ngam. Untuk bawah cahaya matahari tak ada masalah. Kecerahan dia boleh set pada paling tinggi, dan bagi saya dia punya skrin ni puas hatilah dengan 90Hz. Susah nak dapat sebuah skrin AMOLED dengan 90Hz di bawah harga RM2000. So yang ini mungkin pilihan yang bijak kalau anda lebih gemarkan kepada dia punya skrin. Dan tak cukup dengan tu, untuk bahagian skrin ni dia ada ketahanan Corning Gorilla Glass 5, so dia tahan lasak sikit lah. Selain pada skrin, kita tengok juga dari segi design. Okey, kalau tengok kat bahagian belakang ni, warna untuk OnePlus Nord ni memang cantik. Yang inilah warna biru yang cair. Saya tengok pun memang cair dengan warna dia. Cumanya dekat bahagian belakang ni, dia punya design tu sangat minimalistik. Dia tak ada design yang pelik-pelik, dan orang kata memang macam biasa je lah design dia. Design kamera pun macam pernah nampak dan macam memang biasa sangat. So bagi saya design dia, dia so-so lah. Warna dia tu yang memukau dan back panel glass ni yang bagi saya okey, memang solid rasanya. Dua kamera dekat atas ni ialah kamera utama dan juga kamera ultra wide. Satu benda yang baik juga bagi saya dengan dua kamera, cuma dia makan space sikit lah dekat bahagian kamera. Jadi mengenai design ni, saya boleh katakan design dia okey lah. Nampak kemas, nampak teratur, cuma sangat simple. Itu je. Kalau tengok pada jauh, dia nampak macam peranti-peranti mahal tau. Dan bila anda pegang peranti ni, anda akan rasa dia macam solid dan juga ringan. Jadi dekat bahagian atas kita ada mic, dekat bahagian kiri kita ada butang kawal bunyi. Dekat bahagian bawah pula kita ada SIM slot yang menyokong dua SIM serentak sahaja. Kemudian kita ada mic, kita ada slot USB Type-C dan juga speaker. Dekat bahagian tepi pula kita ada butang kuasa dan juga butang kawalan. Dekat bahagian belakang kita ada 4 kamera berserta 1 flash. Dekat bahagian depan pula kita ada 2 kamera, kita ada speaker grill dan juga screen jenis Fluid AMOLED. So kita nak bincang sikit dari segi prestasi. Tentang OnePlus ni, prestasi dia memang boleh katakan untuk peranti Android dia antara yang terbaik lah. Sebab ni adalah OnePlus menggunakan Oxygen OS yang orang kata memang dia seakan-akan stock Android. Tapi dekat sini saya rasa macam dia lebih baik pada stock Android sebab dia ada banyak penambahbaikan. Selalulah yang saya buat kan, saya akan pergi kat setting dan saya akan search. So bila saya search sesuatu kat sini, selalunya kalau peranti-peranti yang jenis lain, dia akan mengambil masa untuk mencari apa yang saya nak cari sebenarnya. Tapi dekat setting kat sini, kalau saya cuba cari finger, bila saya tekan je, dia akan keluar pelbagai jenis benda. So bagi saya, prestasi dia sangat laju kat sini lah untuk setting. Dan untuk benda lain pun, prestasi dia memang mengancam, memang padu. Takat multitasking tu celah gigi je lah untuk OnePlus ni. Memang orang kata tak ada hal lah. Tambah pula, warna yang saya gunakan sekarang ialah 12GB RAM, 256GB memori. Setakat ni memang terasa smooth, micro lag pun tak rasa lagi buat masa sekarang. Dan OnePlus Nord ni menggunakan UFS 2.1. Bagi saya memang puas hati, prestasinya memang mengagumkan. Kalau anak-anak sebuah peranti dengan prestasi yang cun, tambah pula di bawah harga RM2000, memang saya boleh recommend senang-senang OnePlus Nord. Sebaik saja anda on ni, anda akan dapat Oxygen OS 10.0 dan juga Android 10. Sekarang kita beralih kepada gaming, yang mana OnePlus Nord ni menggunakan Snapdragon 765
65G. Siri 7 kan bagi kita macam alah Siri 7 ni biasa je. Tapi bila saya guna untuk gaming, saya boleh merasakan dia punya prestasi tu hampir setaraf dengan flagship. Antara game yang saya dah main kat sini ialah Mobile Legend. Mobile Legend memang smooth, dia ada setting HDR, cuma kekurangannya dia tak ada Ultra. Untuk PUBG Mobile, anda boleh gunakan grafik paling tinggi ialah HDR dengan frame rate Ultra. Kalau anda guna grafik yang biasa iaitu smooth, anda boleh guna Extreme untuk frame rate. Untuk OnePlus Nord yang ini memang tak ada lah 90 frame per second punya setting. Untuk OnePlus macam flagship tu ada. Gyro dia tak ada masalah, memang sensitif, memang smooth. Untuk COD Mobile, anda boleh gunakan grafik very high dan juga dia punya frame rate ialah very high. Kalau anda guna low, dia ada maximum setting yang mana bagi saya lah, kalau anda nak smooth untuk COD Mobile ni, saya galakkan guna high ataupun balance saja. Mengenai kepanasan, bagi saya anda boleh rasa panas kat bahagian belakang ni, tapi dia masih lagi bukanlah panas yang overheat, dia still lagi boleh accept. Dari segi bateri pula, dia ada bateri berkapasiti 4115 mAh. Kenapa pelik sangat ni Nord? Bagi saya untuk tahun 2020, selalunya kebanyakan peranti lah dia guna 5000 mAh yang besar, tapi ini 4115. Macam susah nak sebut je. Agak kecil dekat sini, tapi OnePlus ni dia memberikan pengecasan jenis 30W, jadi tak perlu risaulah. Masa mengecas dia untuk 30 minit pertama tu, dia boleh cas sehingga 70%, mengagumkan. Dan untuk cas penuh, dia mengambil masa sekitar kurang pada sejam, lebih kurang 50 minit ke 55 macam tu lah. Pengecasan dia pantas, cuma kapasiti bateri dia tak terlalu besar, yang mana bagi saya dia macam win-win situation lah. So saya juga dah test main game kat sini. Untuk PUBG dan juga Mobile Legend, penurunan selama sejam sekitar 20%, yang mana bagi saya agak banyak juga. So kalau nak main game kat sini, saya sarankan grafik yang sederhana sajalah, sebab grafik tinggi dia makan bateri banyak. Tapi prestasi gaming dia memang mengagumkan. Tak percaya, anda boleh tengok dalam video gaming saya nanti. Sekarang kita sentuh bab kamera. OnePlus Nord dia ada 4 kamera kat bahagian belakang berserta 1 flash. Kat bahagian belakang ni anda boleh rasa kamera bump. Okey, untuk kamera utama dia ialah 48 MP. Kita ada 8 MP untuk ultra wide, 5 MP untuk depth sensor dan juga 2 MP untuk makro. Tangkapan dia bagi saya memang cukup cun, dia agak sharp dan warna dia memang menyelah. Tambah pula dekat sini, saya ada perasan satu mode iaitu Ultra Shot HDR. Ya, yep, mode ni memang boleh saya katakan memang agak cun lah. Anda boleh tengok tangkapan yang anda tangkap tu macam dah diedit. Warna dia tu lebih pekat, dia punya dynamic range tu lebih cantik. Okay, memang saya katakan mode ni memang saya jatuh cinta lah. Memang susah nak ada kat peranti lain. Untuk tangkapan portrait, bagi saya dia still okay, walaupun dia punya kawasan blur dia tu dia kurang sikit sharpness dia, tapi still lagi accept lah. Sebab kadang-kadang saya tangkap, kadang-kadang area yang tak sepatutnya dia blur pun dia akan blur. Bentuk bulat pun dia akan blur, yang mana dia kurang nampak bentuk bulat. Itu kekurangan dia punya portrait. Tapi boleh lagi accept tanggapan gambar macam ni, boleh saya katakan okey lah. Untuk ultra wide dia okey juga, dia agak kurang sharp, yang mana ultra wide dia hanya 8 MP. Dia ada juga kamera makro, tapi bagi saya dia punya makro tu kurang sikit lah. Tanggapan pada waktu malam bagi saya nice, dia punya noise tu agak kurang juga. Tangkapan dia boleh seimbangkan warna lah, tapi kalau terlalu banyak warna kuning, dia punya warna kuning tu terlalu menyelah sangat. Saya pun tak tahu kenapa. But overall untuk tangkapan malam, boleh saya katakan memang cun, dan anda juga boleh guna portrait mode untuk tangkapan malam. Untuk kamera depan, dia ada dua jenis kamera iaitu 32MP dan juga 8MP. Kamera utama untuk kamera depan ni bagi saya memang agak cun, dia punya tangkapan gambar tu okey. Dia punya portrait tu biasa-biasa je. Cuma benda yang saya suka kat sini ialah ultra wide dia lah. Tu anda boleh selfie ramai-ramai kan, anda boleh tangkap gambar ramai-ramai yang lebih luas, dan anda juga boleh buat video guna ultra wide. Satu benda yang rasanya not bad, memang cun daripada OnePlus Nord. Jadi ini merupakan rakaman daripada kamera depan. Apa pendapat anda? Kalau saya tengok daripada kamera hadapan ni, dia punya video ni not bad, kualiti dia memang okey dengan apa yang anda nak cuba tangkap. Detail dia still lagi boleh nampak, dan dia ada stabilization. So agak stabil untuk rakaman depan. Saya cuba atas bawah ni, anda boleh tengok macam mana. Untuk bunyi mic ni macam mana pula anda rasa? Apa kata anda komen sikit kat bahagian bawah.
Selain daripada tu juga, anda boleh juga rakam video menggunakan kamera ultrawide yang ada kat depan ni. Sebab dia ada dua kamera, jadi dia ada dua pilihan, ultrawide ataupun kamera biasa. Untuk rakaman video, OnePlus Nord ni dia ada OIS dan juga EIS. Tu dia punya rakaman video tu lebih stabil. Anda boleh tengok contoh yang saya sertakan dekat sini. Cuma rakaman video waktu malam tu agak noisy sikit lah. Saya kurang berkenan sikit. Dari segi keselamatan, walaupun dia ada fingerprint kat bahagian screen, tapi still lagi laju. Nak saya test ke? So, 1, 2, 3. Anda boleh tengok macam mana kelajuan dia. Okey, 1, 2, 3. So, kita cuba sekali lagi. 1, 2, 3. Memang lajulah. Face unlock dia pun laju juga. So, tak ada masalah untuk fingerprint sensor, walaupun fingerprint sensor bukanlah jenis fizikal. Tambahan untuk OnePlus Nord ni, dia menyokong NFC. So, siapa yang gunakan NFC, anda boleh dapatkan OnePlus Nord. Dan satu benda yang saya suka dekat OnePlus Nord ni ialah dia punya ni button kat belah tepi ni. So, kat sini kita ada 3 jenis trigger. Kalau anda slide atas sekali, anda boleh buat phone anda tu silent. Kalau anda pergi ke tengah sikit, anda boleh buat phone anda dalam keadaan vibrate. Dan yang ke bawah sekali ialah ring. So, kalau anda masuk masjid ke, anda masuk meeting ke kan, macam ish, macam nak tengok phone, macam malu-malu je. Anda masuk dalam poket, so anda trigger je dia punya button. Atas sekali silent, bawah sekali ringin, tengah tu dia vibrate. Secara kesimpulannya, OnePlus Nord dengan harga RM1799 tu memang berbaloi lah. Anda dapat screen AMOLED, anda dapat 90Hz, anda dapat fast charging. Tak cukup lagi, anda akan dapat chipset yang berkuasa dalam kalangan peranti midrange. Cuma ada beberapa benda yang saya tak apa berkenan lah, sebab OnePlus Nord ni dia cuba untuk ikut flagship lagi. Salah satunya ialah kita tak ada headphone jack dekat OnePlus Nord ni, dan yang kedua ialah kita tak boleh masukkan memory card. So kalau anda tak boleh masukkan memory card, saya suggest untuk ambil varian yang lebih besar, iaitu 12GB RAM, 256GB memory. Cuma itulah, kalau OnePlus Nord ni saja dengan 12GB RAM, 256GB memory, RM2399 harga je agak mahal. Jadi saya sangat sarankan anda beli OnePlus Nord yang varian lebih besar tu, dan juga kita ada bundle untuk ini ha, OnePlus Buat. So bila anda dapatkan kedua-dua ni sekali dengan harga RM2399, memang boleh katakan berbaloi lah. Dan ada sediakan link kat bahagian bawah kalau anda nak beli phone ni dengan OnePlus Buds ni sekali bundle set RM2399. Dekat bahagian bawah saya ada sediakan link. Jadi sebelum saya habiskan video review ni, saya nak buat macam ralat sikit lah dalam video unboxing saya untuk OnePlus Nord. Jadi kalau tengok dekat dalam kotak ni, kita ada 3 jenis casing. Okey, kita ada warna hitam, kita ada warna biru, dan inilah casing warna Luxina, bukan warna merah. So casing ni dia tak bagilah dekat anda, so anda kena beli berasingan. Okey, so inilah casing jenis keras, bukan jenis lembut. Jadi kalau anda pakai kat bahagian belakang ni, nampak lebih tegap. Tengok, nampaklah dia punya OnePlus ni kat bahagian belakang. Dan bila warna Luxina ni, nampak lagi warna biru yang sangat cantik kat bahagian belakang ni. Dia sebenarnya agak tebal sikit lah sebab dia keras kan. Kalau anda tak minat dengan warna macam tu, anda boleh juga beli warna biru ni. Warna biru ni dia rasa kat bahagian belakang ni macam pasi-pasi sikit. So yang ni lebih grip berbanding warna putih. So kalau anda pakaikan, dia akan kelihatan macam ni ha, OnePlus Nord anda. Warna casing ni sama dengan warna phone, cuma yang ini casing ni grip lah, rasa macam anda pegang kertas pasir. Dan kalau anda tak suka warna biru, anda boleh beli warna hitam. Rasanya 3 warna je kot yang ada untuk OnePlus jual. Warna hitam tu pun lebih kurang juga, rasa macam pasir-pasir juga kat bahagian belakang dia. So dia grip lah. Okay, so dia tak licin kalau anda pegang kan. Yalah, phone mahal mesti takut jatuh. Bila anda pakai case ni dan anda pegang, anda akan rasa lebih grip dan juga sedap. Sebab phone OnePlus Nord ni dia agak kecil dan juga ringan. Jadi itu saja pendapat saya tentang OnePlus Nord. Apa pula pendapat anda tentang peranti ni? Macam biasalah, anda tinggalkan komen dekat bahagian bawah. Dan macam biasa juga, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.